Hello, hi everyone. Welcome to Ilham Gallery today. We're happy to be hosting Sekolah Main Wayang, and they'll be presenting their project Wayang Apa, Wayang Tek Tek, which involves four kampungs, Kampung Gedung Batu, Kampung Bunut, Kampung Suat Padi, and Kampung Tumbuh Hangat. And all their programs were held in the last kampung, Kampung Tumbuh Hangat in Bota Perak. Without further ado, I'll hand it over to the facilitator and co-founder of Sekolah Main Wayang, Fairuz Rahman. Okay, terima kasih. Thank you for your patience. Terima kasih kerana menunggu. Kami akan berbual dalam bahasa Melayu, bahasa Malaysia. Jadi kita akan cuba campur-campur. We will try to mix the languages, but mainly it will be Malay. Okay, so I will start. Yeah. So kami sebenarnya sebuah kolektif theater education, edukasi bernama Sekolah Main Wayang. Saya, nama saya Muhammad Fairuz. I am Farid di sini. And then yang dalam, yang sesat dalam TV tu, nama dia Arnold. Arnold Nang Yao. Arnold, can you say hi? Oh wow, hi, okay, it works. Okay, so dia sangkut dekat Chiang Mai. Somewhere in Thailand. I forgot where he is. Okay, so kolektif ini bermula sejak 2015. Kami sebenarnya sebuah kolektif yang mencuba mencari cara untuk menggunakan theater education kepada komuniti-komuniti yang kurang mendapat education tentang teater atau seni. Yeah. So kami menggunakan teknologi sedikit, projector, laptop, speakers, wayang, storytelling, DIY teknologi. Dan tujuannya ini ialah untuk memberi peluang dan membina ruang untuk komuniti-komuniti ini untuk memberi suara. Memberi suara, memberi cerita, mengangkat cerita-cerita mereka. Ya, kerana kebanyakan komuniti-komuniti ini tidak mendapat peluang seperti ini. Ya. So, komuniti-komuniti yang kita fokuskan kepada, ya, lebih kepada yang kurang upaya, yang kurang, ekonomi yang rendah, ya, sosial ekonomi yang rendah, dan komuniti-komuniti yang mungkin terbiar, terpinggir daripada masses, daripada awam. Okay. So, workshop kami ada di sekolah menengah, ada di Yayasan Chowkit. Kami pernah buat di sebuah institusi ibu-ibu muda, ibu-ibu tunggal di Singapura. Ya, so kami banyak buat workshop di Semenanjung. Tetapi pada sekali itu kita cuba pergi ke kampung orang asli. Okay, kami rasa kampung orang asli ini mungkin antara komuniti yang lagi tertindas, ya, daripada segi ekonomi, dari segi akses kepada seni. So kita pergi satu kampung ni dekat Kampung Genting Peres, ya, temuan. Dia di sebelah bar timur Selangor, border dengan Negeri Sembilan. So kami ke kampung tu, kami jumpa dengan Tok Batin tu, Encik Til. Encik Til, kami nak buat workshop. Workshop kami ada projector, ini laptop. Okay. So Tok Batin tu bercakap, okay boleh. Tapi kalau nak buat workshop ni memerlukan elektrik banyak ni, terpaksalah saya bagi tahu semua orang kampung padam TV, padam elektrik sebab kita punya generator kecil. So tak boleh nak buat workshop sambil tengok TV kat rumah. Boleh tak? So kami pun rasa menjadi masalah di situ. Kerana katanya nak memberi ruang kepada orang-orang yang terbiar atau tergolong daripada terpinggir untuk peluang untuk bercakap. Tetapi di sini kami menghalang kerana hardware, kita terlampau bergantung kepada hardware, material dan resources yang tinggi. Ya, so ini menjadi persoalan kepada kami ialah bagaimana kita boleh hasilkan sebuah mereka design sebuah workshop atau bengkel teater yang masih mengekalkan elemen mengangkatkan suara komuniti itu tapi juga relevan dan sensitif kepada persekitaran yang wujudnya kampung itu, alam persekitaran, sosial ekonomi persekitaran, politik persekitaran, ya. So dan juga jangka masa panjang bermaksud sustainable, kerana kalau workshop kami bergantung kepada laptop, projector dan speaker, ya, dan kampung itu kita keluar dari kampung itu, macam mana kampung itu nak bersambung menghasilkan cerita? Ya? So tak sustainable. Okay, so ini
menjadi soalan dan kita mencuba menjawab soalan itu dengan projek yang bernama Wayang Tech Tech. Okay, so wayang kita tahu sinema atau permainan bayang-bayang dan kita tahu kita tahulah okay, yang kita dua ni tech ni ialah pertama ialah akronim untuk perkataan traditional ecological knowledge. Okay, ini bermaksud knowledge atau ilmu yang berkait dengan tradisi orang asli indigenous. Ilmu ini mungkin berkait dengan perubatan alam sekitar, ekologi dan sebagainya. Yeah. Dan kemudiannya tech yang ada satu ini lowercase T-E-K daripada perkataan technology. Yeah, lowercase itu penting kerana kita memfokus kepada teknologi yang lower, iaitu low tech. Low tech yang teknologi yang DIY, buatan sendiri, yang tidak menggunakan resources atau bahan-bahan yang mahal atau tinggi. Yeah. So wayang kita orang ini ialah wayang yang tech, traditional ecological knowledge dengan tech, low tech. Okay? Okay, seterusnya. So kami start first pilot di satu kampung orang asli di kampung Ulu Batu di Gombak. Kampung ini ada dalam 140 residents orang dan kami mencuba test kita punya teori ini, first round. Kampung ini kita 4 bulan tak berjaya, sangat saya rasa. Ya, tak berjaya dari segi menghasilkan persembahan kerana tujuannya untuk menghasilkan persembahan tapi tak dapat sebab banyak cerita lah. Okay, ini satu hari lagi lah saya kena beritahu lah. Sebab politik di kampung, dia punya pemikiran di kampung bercanggah dengan apa yang kami memikirkan. Ya, so kami tidak bersedia sebenarnya. Kami sebagai facilitator tidak bersedia untuk pergi ke kampung ini. But it's okay, first time, kan? So masa ini pun COVID jugalah. So masa COVID tu susah juga untuk berbual, bertemu. Selalu ada case di kampung supaya terpaksa ditunda. Yeah. So itu masalah lain. But this is the first pilot we did lah in Gombak. Okay, so kita buat pilot kedua. Pilot kedua ialah di kampung Tumbuh Hangat. Seperti Saiza tadi cerita, kampung Tumbuh Hangat ni di Bota, Perak. 3 jam daripada KL. Yeah. Dan Bota Perak ni, sorry, kampung Tumbuh Hangat ni sebenarnya disituasikan di dalam ladang kelapa sawit. Ya, so hutan dia dalam setengah jam daripada kampung kan. So dia sebenarnya hutan terdekat setengah jam from the kampung. Kampung ialah sawit. Sebelum sawit, getah. Ya. So beberapa generasi tidak ada orang yang tinggal di hutan di kampung itu. Berapa generasi? Mungkin 2-3 Endang, saya tak tahu. Saya tanya dengan awak. Okay, tak apa. So, anyway. So, fasa projek kami ada 3 fasa. Fasa pertama kita namakan sebagai berkenalan. Okay, fasa ini ialah bertujuan untuk memahami, mengenal, memahami, berjumpa, berbual. Basically, lepak lah dengan orang kampung. Okay, itu perkataan yang paling mudah, lepak. Okay, dalam lepak ni kita mencuba mendengar dan memahami sebanyak yang boleh apa yang tengah berlaku di kampung, apa situasi di kampung dan sebagainya. Okay, so contohnya kami pergi memetik memetik apa? Cair sayur. Okay, so sayur ni sebelah kilang sawit. Ini sayur ayam, kita belajar memancing, kita belajar memasak. Makcik tu mengajar kita, okay, ni buat ni, potong ni, potong bawang. Saya memang silap banyak, ayam pun silap sikit, saya silap banyak, tapi itu tidak menjadi masalah. Itu bukan, kita bukan nak expert, ya, kita nak belajar. So tujuan kita untuk menimba ilmu dalam kawasan kampung itu sambil-sambil makan, borak-borak, nama awak siapa, gitu. So dalam situasi itu kita dapat beramah mesra tu, kita dapat berbual dan dalam perbualan itu kita mengenali. Tak kenal maka tak cinta, kan? So kita kenal lah dari situ. Okay, so this is lepas dah memetik-memetik, masak-masak, makanlah, kan, apa lagi, kan. Okay, so kemudiannya fasa kedua. Kita buat satu fasa bernama, title je lah, bertukar. Tukar ilmu, tukar pendapat, tukar idea, tukar ilham, tukar macam-macam lah, pertukaran. Dan pertukaran ni berlaku antara orang kampung dengan kami dengan orang kampung. Ya. Dan projek fasa ini berlangsung selama 20 hari, on and off lah, you know, di mana workshop di
di apa disediakan oleh orang kampung. Kami dengan saya dengan Ayam dengan Arnold melihat dan mendengar dan mencuba untuk untuk menjadilah orang yang pandai berkraft, you know. Adalah sikit berjaya dia. Okay, so ini Makcik Zaini mengajar kami tentang membuat kelarai guna pokok bertam. So kami masuk ke hutan, ini cucuk-cucuk semua, calar-calar semua masuk hutan. Okay, yang belajar buat kelarai. Kelarai ini masih susah sikit, makan masa yang lama. Dan hari ini kita akan belajar tentang anyaman. Anyaman kita pun belajar juga hari itu tentang pokok pi kelapa. Abang Ayam cuba dokumentasi, cuba. And then ini Anas dia membuat satu permainan cucuk. Cucuk orang yang kalau kacau kita, dia cucuk pakai benda tu. Tak tahu nama dia lah. Okay. So benda ni semua diajar dan dikongsi oleh orang-orang kampung, anak-anak muda kampung. Kami sebagai orang-orang bandar, ni Wendy ni hanya mencuba. Okay, adakah ini caranya? Dan tujuannya bukan, saya cakap tadi, untuk perfect, untuk hebat, hanya sebagai cara beramah mesra dengan orang ya di kampung. Okay, so saya pas kepada Ayam sebab bahagian ini kami pula yang mencuba memberi menukar ilmu. So orang kampung dalam 3-4 hari buat workshop, kami pula okay, kita pula nak share contohnya gitu. Okay, so Ayam akan continue his part of the story and character development. Actually, the first part dengan second part tadi yang Fairuz terangkan, sebenarnya benda tu proses tu lebih panjang, tapi Fairuz cuba pendekkan kan. Sebenarnya niat kita orang belajar tu pun sebab kita orang percaya there's a lot of knowledge yang datang daripada komuniti orang asal yang dah lost. Dan sebenarnya knowledge itu sangat penting untuk kita tahu. Knowledge tentang tumbuhan, tentang masakan, tentang penjagaan alam yang sustainable kan, yang dah hilang kan. So bila kami mula buat workshop pula, kami mulakan dengan benda yang mudah, iaitu kami bermain dengan apa perkara yang diorang suka dan tak suka dekat kampung diorang. So kami mulakan workshop kami dengan isu itu, dan budak-budak ni pun semua mula share dengan kita orang dan tunjukkan kita orang tempat-tempat di mana yang diorang suka dan tempat-tempat di mana diorang suka dan yang tak suka. Dan dari situ kami pula bagi lagi banyak persoalan pada diorang. Kenapa diorang suka tempat tu dan kenapa diorang tak suka perkara-perkara yang berlaku dalam kampung diorang tu. Dan kita orang ada bagi beberapa soalan-soalan yang untuk menggalakkan diorang untuk mempersoalkan dan cuba lebih faham tentang perkara yang diorang sendiri hadap dalam kampung diorang lah. Jadi bila perkara itu dah makin jelas, kami pula fokus pada perkara benda yang diorang tak suka. Daripada benda yang tak suka tu, kami cuba bantu diorang untuk cuba faham kenapa benda itu diorang tak suka, kenapa benda yang tak suka itu berlaku dalam kampung diorang, dan bagaimana diorang sebagai komuniti dalam kampung tu boleh mengubah, atau siapa yang ada kuasa untuk mengubah benda yang tak suka yang berlaku dalam kampung diorang. So dari situ kami dapatlah kesimpulan, sama-sama kita dapat kesimpulan, dapat tema tentang apa sebenarnya isu sebenar yang atau permasalahan sebenar yang dihadapi oleh kampung diorang lah, yang diorang sama-sama boleh cuba ubah. Dari situ kami mula menghasilkan watak-watak yang berkaitan dengan isu itu, dan dari watak-watak itu kami cuba menghasilkan cerita yang boleh menyampaikan tema-tema yang telah kami pilih secara berkumpulan itulah, yang datangnya daripada remaja-remaja komuniti orang asal itu sendirilah. Okay, so lepas kita dapat isu itu, kita kembali ke workshop yang berbeza yang saya mengajar tentang wayang dan puppet boneka. So kami cuba mengeksplor bahan-bahan yang wujud di kampung, sekeliling kampung, bahan-bahan yang terbuang, bahan-bahan alam semula jadi dan bukan alam semula jadi, buatan manusia lah. Ya. Dan daripada situ kita cuba menghasilkan topeng. Apakah image atau visual yang kita boleh hasilkan daripada objek, ya, bukannya daripada watak, tapi daripada objek. Dan semua bahan-bahan yang kamu lihat ni dihasilkan di kampung, dihasilkan dengan, you know, bahan yang sangat mudah dan mudah dibuang, mudah dibuat. Okay, dan tapi lepas exercise itu sudah selesai, kami cuba mencari cara untuk mentranslatekan watak-watak yang kami dah bincangkan tadi ke wayang, ke bayang-bayang. Ya. Proses itu mengambil masa 5 hari kita buat wayang ni, dan kemudiannya yang proses Abang Ayam tu juga 5 hari juga, proses mendapatkan cerita. Dan proses seterusnya, yes, Arnold, talking about you now. Ialah proses sound dan music. So Arnold datang jauh daripada Chiang Mai untuk ke, orang Siam datang ke kampung Bota ni, kampung tumbuh hangat ni, sangat menarik kerana kami sedar
kampung tu ada minat terhadap bahasa Siam, budaya Siam, muzik Siam yang tinggi. Ya, so bagi Arnold sesuatu yang sangat pelik dan menarik bagi dia. I was telling them that you found the kampung to be very bizarre because it has a lot of Thai tom yum shops and music. Yeah, so okay, anyway, I'm going to pass it to you, Arnold, to talk about the sound and music part, and if you can do it in about 1 minute or 2 minutes, it'd be great. Okay, 1 minute. two minutes. Actually, this workshop, I really respect the kid at the kampong already, and then I would like to at the beginning, I would like to listen what are they listen every day in their life, and then I walk around the village and listen what they have, the sound, what they have, the material. And I also interested in the material, also the virus used some organic material, and that is perfect for to everything is can make sound, make instrument. And we have 1 day workshop to walk around the village together to let them lead us to what you want to us listen. And then I really enlightenment, like they have everything already, even the music, even the sound of nature is quite totally different from the my place I live. Like I listen like the machine every day and the car, and in the village really special the vibration that they listen. And then I turn that into let them make the how can I say DIY instrument, like that workshop is called gentle but make noise. Like some instrument is make like use the really simple electronic components, but it make noise. But the one thing that instrument is for me is can bring them voice out. Like the instrument is just the tool to let them voice out through that DIY instrument. And then after that, I hope they want to use that to make the music with the combine with the wayang depend on them, because I already enjoy them voice, them music. And then after that, they use like a combined noise and the band, music band. What Anes, right? Anes also lead us to hit memory about the memory about the some guy make the instrument from the bamboo, and we try to experimental to do that. Even that is not correct the way, but totally it is the sound everyone make in each group is different, and we really enjoy to use that combined with the sound for the wayang. Thank you, Arnold. So gambar yang saya tunjuk sini ialah apa yang Arnold cuba terangkan tadi, iaitu ada ada satu alat muzik ni yang ada seorang budak kampung tu, dia terbayang, dia ingat tapi tak tahu macam mana rupa dia. Ya, so dia daripada memori dia kecil, dia macam ada dulu macam buluh ni, dia macam ingat. Ya, so Arnold mencadangkan, okey, jom kita bina sama-sama, walaupun tak clear apa bendanya itu, kita explore dan menggunakan memori kita secara kolektif untuk membina satu alat yang boleh menghasilkan bunyi itu. Dan that's how it looks like, you know. Anis cakap tak berjaya, dia cakap mungkin lari sikit bunyi dia, tapi at least kita bermula perbualan itu untuk mencari, okey, apa sebenarnya alat yang misteri yang hilang, mana dia. Okey, so this is the thing lah. Okay, alright. So thank you, Arnold. Don't go away yet. We'll come back to you if the audience have questions. Okay. So chill, enjoy your tom yum. Okay. So next is the fasa ketiga. This is our last fasa. Fasa terakhir kita. Dan fasa ini saya rasa penting sangat untuk membuat
sebagai penutup. Ya, fasa penutup ini penting kerana dengan penutup ini, iaitu sebuah persembahan dengan sebuah pameran, lebih kepada persembahan, penutup ini memaksa secara tak langsung anak-anak orang kampung tu untuk menghasilkan sesuatu yang, macam mana cakap, nilai dia sangat tinggi, iaitu persembahan. Kerana persembahan ini, kamu terpaksa merangkumi beberapa emosi, teruja, nervousness, sebab audience akan tengok, apa problem solving yang akan diselesaikan. Sebab semua benda-benda ini harus terjadi pada satu malam. Tak boleh push atau hantar kemudian, tak. Persembahan ini berlaku malam ni, kita kena perform juga. Macam mana kita nak perform? Ya. So dalam situasi ini, sebuah transformasi berlaku, saya rasa. Kerana bila semua orang nervous, semua orang anxious, semua orang teruja, dekat situlah sesuatu perubahan di anak-anak kamu tu saya rasa akan terjadi. Ya, so penting, sangatlah penting untuk buat satu persembahan. Dan akhirnya kita juga buat satu pameran, dan antara barang-barang pameran yang kita tunjuk dekat kampung tu ada dekat situ, dekat meja ni. Sangat-sangat mini version lah, okay? Kerana dia lagi banyak barang, nanti kita akan tunjuk gambar dia. Tapi ini adalah antara hasil kerja anak-anak botol yang buat, ada kat situ. Nanti ada satu bunyi sound device yang sangat bising, dia saya pasang, awak tahulah dah pasang, okay? Tapi kat situ kita akan tunjuk nanti, okay? So part berkongsi ni bermula dengan rehearsal. Kami terpaksa membuat music punya rehearsals, wayang rehearsals, dan setiap hari untuk 6 hari kita rehearse. Okay, kerja kami hanya untuk buat rehearsal je, ya? Dan kemudiannya pada hari yang persembahan itu, kita membuat satu exhibition, pameran. Dan ini antara barang-barang yang kita pamerkan di dewan itu. Ini proses kita orang sepanjang 4 bulan itu tampalkan semua. Dan ini topeng-topeng lah, sebuah sedikit yang kita bawa ada kat sini. Dan pameran ini kita buka kepada awam. So ada orang-orang awam datang, artis daripada mana, Ireland, UK. And then diorang, orang-orang kampung tu yang datang workshop, boleh dan tidak. Masa mula-mula malu, masa kita start workshop dengan diorang. Tapi pada bahagian ini, masa pameran ini, kami tak meminta diorang untuk explain kepada orang-orang yang datang. Tapi secara spontan, secara magis, ya, keyakinan diri diorang naik, you know. Dan ada yang berbual bahasa Inggeris, walaupun bahasa Inggeris ni tak pernah dengar dalam kelas. Tiba-tiba je, this is, you know, sound. Dan orang-orang, saya dengan ayam, dengan anu, macam, wow, you know, dari mana datang semangat ini? Dari mana? Ialah dari diri dia sendiri. Kerana projek ini, hasil cerita, workshop ini, semua datang hasil daripada mereka. Bukan daripada kami menyuruh mereka buat lagu ni, menyuruh mereka buat topeng ni, tak. Okay, semua datang daripada diri mereka. Ya. So, akhirnya kita bawa satu persembahan bernama Cemumai Pasak dan legenda Bah Hanif. Bah Hanif. Dua cerita. Cerita ini dihasilkan oleh anak-anak kampung. Kami sebagai facilitator hanya memberi notes macam mana nak berdiri, ni, itu saja. Tapi konten, lukisan, ini pun lukisan diorang. Permainan, perwatakan, penghasilan muzik, everything else ialah daripada superstar kita ni. Okay, so pameran ni kita tak ada orang Canada kat sini, kan? We don't have to mention, but the Canadian Embassy memberi dana yang besar untuk kita orang buat projek ini. Tapi dia tak datang pun. Oh, that was sad. But okay, so saya tak perlu cerita, tapi saya cerita sikit lah Bah Hanif ni. Cerita je pasal Bah Hanif, tu. Okay, cerita je ialah tentang seorang anak muda yang hidup di kampung, tetapi disebabkan oleh isu-isu politik, ya, tanahnya dirampas dengan menteri, dengan apa, tauke pembangunan, ya. Dan di sini kita nampak ada isu, ada Jakua, ada menteri pembangunan, ada CEO Sam Dabi, tak tahu siapa CEO, ya. Dan ceritanya ialah tentang bagaimana orang-orang kampung rise up, naik kembali untuk menentang. Ini orang bahannya sebelah kiri, yang menteri kepala bulat tu, menteri yang macam mata tu, saya rasa orang jahat lah. Kita tahulah, muka macam tu pun jahat lah, kan? Dah tahu. Okay? So, sebagai
character design, kita nampak jahatnya macam mana. Hidung tajam juga, ada misai. Dia macam pedophilia pun ada sikit, you know. So that already sebagai tanpa kita memberitahu, anak-anak muda sudah nampak. Okay, sini, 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 sini. Okay, okay. Akhirnya tak tahu, kami tak pasti adakah berjaya. Kena kami nak cuba korang datang tengok show lah. Sebab kita akan cuba dapat satu persembahan, insyaAllah hujung bulan Disember ya, di Ipoh. Kita mungkin buat persembahan di festival Ipoh Art Fest, something like that lah. Okay. So kalau kamu semua ke lapangan, sila datang tengok persembahan orang. Okay, ini cerita pertama. Oh, penat. Cerita kedua ialah Cemoh Mai Pasar. Ini cerita tentang seorang lelaki, anak muda yang masuk ke kampung, masuk ke hutan dan terpetik sebuah pokok magical yang mistik, dan tiba-tiba dia disampuk dia tak hormat alam, jadi dia migraine yang teruk dan terus terbaring. Okay, so masalah itu interpretasi saya. Dia cakap pasal semai, aku tak faham. Aku buat cerita sendiri. Okay, so masalah je lah disebabkan medical kurang kefahaman tentang masalah kesihatan, mereka pergi ke hospital dan hospital cakap tak boleh, boleh tapi harganya ini, tak mampu ya, kerana kawasan kehidupan orang di kampung, pendapatan tak cukup tinggi, jadi tak mampu untuk membiayai perubatan hospital awam atau swasta lah, tak pasti ke awam ke swasta. But ceritanya lah mereka kembali ke alam, kembali ke tradisi untuk mencari penyelesaian untuk yang migraine besar tu. Okay, dan akhirnya ini ialah Tuan Puteri. Tuan Puteri, dan Tuan Puteri ini berjaya ke? Tak pasti . Kita kena tengok show. Okay. So ceritanya ialah tentang apa terjadi bila kita lupa budaya, lupa adat, ya, dan ada moral lah, seperti biasa ada moral di situ. Okay. So itu saja untuk hari ini. Untuk saya dan Wayang Tetek Arnold, we're about to finish. I'm going to show the last video, which is the video yang tentang proses kita sepanjang 4 bulan ini. Dan lepas ni ada soalan, kita tanya. Terima kasih. Yeah.
Terima kasih. Okay, kalau ada soalan, any questions, raise your hand. We will pass you the mic. Kita akan pass mic kerana kita nak. Kalau ada soalan, pass mic and we will pass it to you. Siapa nak biayai kita punya projek seterusnya? Tak ada soalan, saya tanya soalan. Siapa ada dana setengah juta? Ringgit? Okay, and... the guy in the yellow shirt. Yeah. Hi, just actually very simple question. What is the next collaborative project you're planning to do? And at the same time, is it only with the aspect of... how do I say this? Like local cultural aspects only, or are you also trying to integrate like the stories of the land as well as the people? Do you get the... I hope I'm explaining properly. That's all. That question is very big. Kita, to be honest, sejujurnya, kami masih lagi, walaupun benda ini berlaku bulan March this year, kita belum lagi proses this project. Ya, kerana banyak benda yang berlaku yang kami tak sangka berlaku, dan banyak benda yang berlaku yang kami pun tidak tak prepare lah, tak bersedia. Ya, jadi to unpack that project memerlukan masa yang saya rasa setengah tahun, mungkin setahun, mungkin, you know, kami tidak saya lah, you know, saya tak tahu ayam untuk bekerja-kerja, okay, kena buat benda baru, you know, itu pemikiran begitu menjadi masalah juga kerana dia seperti as if it's something you just do. Oh, I have to do 10 shows a year, you know, fill up the... So, jadi kami cuba memikirkan, sebab masa ni satu benda yang kita sedar ialah, adakah seni ini, what's the point of this? You know what I mean? When you go to the village, you hear the stories, you hear the issues. Adakah seni akan membantu orang? Adakah main-main dengan alat-alat muzik ini akan membantu isu? You know what I mean? So, persoalan existentialist tu lah. I have to say that word lah. You know, timbul. Dan sebab kami mula-mula seronok lah. Ya, wayang ada budak, orang tu. Tiba-tiba dengar cerita pasal tanah dirampas. Tanah, dengar cerita pasal orang-orang asli ditindas. You know, dipandang rendah kerana dia orang asli. Ada kes-kes polis contohnya, kan? Dia tak kisah pasal orang asli. You know, biar dia orang settle sendiri. Kampung ni masalah kampung ni. You know, and we yang Melayu, kan? We have to say this lah. Kita orang Melayu, yeah, dan masuk ke kampung. Dan sebenarnya kita yang orang Melayu ni sebenarnya bukan semua, tapi kalau kita tak sedar sebenarnya adalah sebahagian daripada isu di kampung, di mana kita adalah, you can say oppressors, I can say oppressor, we are also part of the oppressors, yeah. Because if you go to the schools, the teachers who are Malays, the way they view the kids, the way they view the orang asli kids is slightly different. I'm saying this very nicely. They view them very slightly different. So when they see us, bila tengok abang-abang KL, abang-abang Melayu borak-borak dengan orang je, there is a bit of asa abang eh, asa dekat sangat eh. There is that, you know. So kami mencuba sedaya upaya untuk confront benda ni, sebab that's something that we didn't have when we went to the public schools. Yang, you know, sekolah menengah tu Melayu juga kan. Tapi sekarang dia dah berbeza sedikit, ya, yeah. So memerlukan masa yang lagi mendalam untuk reflect sebagai what are we doing? Are we causing more problems or are we helping? Or do we need to solve anything? Or you just, is it okay to just have fun mungkin? Mungkin itu the point. So, no, bercerita. Datang KL, abang show, dapat makan KFC lepas ni. Eh tak, Pizza Hut eh?
Sebab makan pizza apa sini. Wah, maybe that's should could not could that not just be it? Okay, nak jawab. Related to that question, what did inspire you? Maybe I missed it. Why did you do this project in the first place? How come you went in? Actually, I guess it's same for me and Fairuz. It start from very personal standpoint, which me myself. I mean, now I maybe consider myself an artist or art workers, whatever, right? But even myself, when I know tentang arts and how I think arts really changed me as a person, it's quite late for me lah. You know, before, because I membesar dengan, you know, typical thinking of Malay majority of you have to be engineer, whatever, right? Science, technology, again. I mean, during my time, during Mahathir era, right? Even sampai sekarang, rasa kalau you good and academic, you takkan dibenarkan untuk ambil sastra, things like that, right? So, but when I first know, when I was 20s, I start to get to know more about arts in general, right? By friend. Then dari situ, I learn something very good for myself. Like I learn about how important to know how to express yourself. For me, that's really important. So I know how to really understand myself by expressing myself. So bila I sedar benda ni, I mula sedar yang kenapa aku tak ada. This is a question of me, why I didn't have this access or peluang masa I lebih muda, you know. I believe if I understand this younger or, you know, get introduced to this younger, maybe there's something different that gonna happen in myself, my brain, right? So personally, why we do this also because we try to create that, yeah, because we cannot change our own past, so we try to, in a way, I don't know, not really change, but try to give more accessibility to other people's future, you know, these kids especially, you know. So they have peluang untuk, you know, maybe experience and understand the world and expressing themselves earlier than me, myself. So it's like just to create opportunity to people, to other people's future lah. Because I feel even I Melayu, tapi I datang dari Felda, I membesar dari Felda, I bukan orang KL kan. So when I datang kampung orang asal kebanyakannya, I can see that benda yang berlaku, how government in general lah, the status quo, how they treat orang asal, is almost like how masa I kecil dekat Felda, the oppressing. Of course there's a different, but ada similarity, ada familiarity yang I nampak the bad thing keep happening, it's a repeating, right? So I guess I try to change that lah. I try to not to let these kids facing what I have faced before, which I think not a good thing to be faced, you know. Maybe Arnaud, do you want to try answering this question? The question is, why do you come down to KL for what? For what? To KL. Please the question again. Why you join? Why you say yes to the workshop? And what did you? Why I joined the project, right? Yes. I believe something in the, because I'm the sound artist and experimental music. I believe in the vibration. Like I really like to. For me, it's DIY culture. For me, it's something is really big thing for me, because I think it's a DIY, like a virus. He did the project with the DIY Wayang, and I did the project with DIY Sao, and I think that is quite more open, like for me, DIY, do it by yourself or destroy it by yourself. It's that is me, that word is quite open and then easy to be. We can go to village and see a lot of the people adapt the thing from what they want to do. You see around the city, like the village around the city, people try to adapt the thing to make it something, instead some tool they professional use, but
they can adapt anything. That is, for me, is also DIY. And then it's linked to me, like it really makes sense, the DIY wajang, DIY style, and then why not? Why not? We just try to do something there, and then when I go there, oh, I really respect the nature of the adapting them like to the nature, to the city. Like really adapt themselves is more than me. And then I learn a lot from this project. Oh, thank you, man. I don't know that is the answer or not. Sounds like it. It sounds like an answer. Thank you, Arnold. Yo. Okay. Sorry. Okay. Selamat petang. Petang ke tengah hari? Masih selamat tengah hari. Petang dah. Rabu dah. Nama saya Zanisa dan saya daripada suku Semelai. Saya sangat tertarik dengan apa tu event yang dibuat ini sebab sepanjang saya dah tua sedikitlah daripada kebanyakan audiens dekat yang depan-depan saya ni. Sepanjang saya lihat biasanya suku Mahmeri yang terlibat dengan apa tu yang arts kan, terutamanya seni yang berbentuk seperti ini. Jadi saya tertanya-tanyalah dan kira bagaimana Firdaus dah bagi tahu macam mana mereka approach dan macam mana apa tu, bagaimana mula-mula saya tertarik, bagaimana mula-mula hubungan itu dibina dan bagaimana trust tadi kan tercipta di antara kedua kelompok ini sehingga akhirnya mewujudkan apa tu satu benda yang sangat indah dilihat pada hari inilah. Sebab saya ni cikgu, jadi cikgu ni anak murid saya sebelah ni, Nazir. Nak buka mulut student kita kan untuk bercakap depan tu bukan senang. Jadi nak membawa mereka yang umur tingkatan seperti ini malah jauh lebih sukar lagi pada saya lah. Jadi saya tabik lah. Jadi boleh kongsikan tak? Okey, itu sahaja. Terima kasih. Doktor Zanisa, terima kasih ya soalan. Sorry. Hubungan tu, yeah. So kami bermula dengan partner kita orang Gerimis di sana, yeah. Gerimis ni kalau kamu tak tahu, perlu tahu, yeah. Diorang ni banyak membuat dokumentasi tentang craft orang asli secara journal, video dan sebagainya. So Wendy, salah seorang daripada Gerimis, menjadi partner kita orang. So saya tanya Wendy, kampung mana yang ni? Ni saya perlukan kampung yang ada yang suka sikit, you know, tradisi atau craft. Wendy pun saya tahu seorang nama ni Ronnie. Okay, dia jumpa Ronnie. So Ronnie pun jumpa kami. So dia macam koneksi lah, macam daun. Nanti kita pas. So untuk pertunjukan pertama yang kita datang ke kampung tu, first time kita pergi, Wendy ada, Ronnie ada, saya dengan Ayam ada. So dia macam nak kahwin lah. Macam aku pernah kahwin pun. Macam merisik. So dalam merisik ni kita bawa saudara mara-mara ni kan. Tentu kan aku tak tahu macam mana proses dia. And then ni anak saya ni nak kahwin dengan anak kau ni, boleh tak? Itu. So ini sama gitulah. Ini orang KL ni nak buat workshop ni, boleh tak? Kampung macam okay, alright, you know. So itu kami memang membayangkan begitu. Of course, kan? So itu yang fasa pertama tu, berkenalan, ya. Dengan berkenalan kita berbual dengan makcik, berbual dengan pakcik, berbual dengan adik-beradik, cucu-cucu semua, hang out, borak, buat salah, lepak, you know, is just lepak lah, melipak, you know. So kita pun minta, of course minta dengan pampasan, of course, you know. Makcik Zaini, boleh tak bawa masuk hutan? Boleh, jom sehari masuk hutan, you know. Kita ikut naik motor baru. Lepas tu okey, jom Anyam, tak boleh, penat lah, esok boleh lah, okey esok lah sambung, you know. So kita mengikuti secara hati terbuka, itu yang penting. You have to have that intention of okay, saya tak tahu apa-apa, memang betul lah saya tak tahu apa-apa dan kami nak belajar. Macam ni masih mengajar, okey apa-apa salah ni, saya tahu salah, maaf, macam mana nak buat baik. So we have that sensitivity dan kesedaran yang sebenarnya kita ni memang tak tahu apa-apa, that's for sure. Dan kedua, kita nak tahu. Itu perbezaan, tak tahu tapi juga nak tahu. So bila kita nak tahu, itu berbeza. Kita bukan nak menarik atau mencuri ilmu,
atau saya nak gunakan kamu untuk ilmu. Tak, sebab kami ayam specifically berminat tentang makanan-makanan yang di luar bandar lah, makanan luar bandar. So saya minat craft. So kami masing-masing ada agenda sendiri, mencari orang yang berkait dengan agenda kita dan berbual macam, you know. So we have to have that. First is apa intention, niat lah. Saya selalu suka perkataan niat ni, sebab niat ni sesuatu yang direct your words, it directs your actions. So kalau niat you lari, action you, word you lari, action you pun lari. So you kena start berasal, what is your niat? Niat ialah untuk belajar, niat untuk memahami, niat untuk, so if you have that in the beginning, which is what we did, baru kita mengajar. So it took about couple of months lah, to go back and forth, to the kampung, lepak, belajar anyam, sebab weekend je free, weekday sibuk kan, so weekend datang balik, you know. So yeah, dan buat lawak lah, itu penting, buat lawak, kena, sebab kalau serius saja susah. Kalau, you know, lawak kita dengan lawak orang kampung lebih kurang, itu yang penting, kena lebih kurang sama. Dia boleh gelak, saya boleh gelak, okey, itu dah, dah, itu dah berjaya lah tu. Kalau makcik tu dah, dah peli kamu, okey, berjaya. Maknanya saya dapat makcik punya approval. Salah ni, tak pandai lah budak ni. Kalau dia macam tu kat saya, okey, saya happy sebenarnya. Salah pun tak apa, tapi happy yang dia peli saya. Sebab itu menunjukkan dia memandang saya sebagai bukan orang yang, oh okey, tak ada barrier, you know. So we try to break that as much as possible. Okay, you can do one question more, and I think I want to ask, tinggal seorang je, Endang, tak ada, dia belah, dia tahu aku nak tanya soalan. Oh, okay. Muka confused. Okay, okay, Endang, so boleh tak saya tanya soalan ke Endang? Boleh kan? What do you think about the process, projek kita sepanjang? Ke nak tanya nanti? Okay, okay. So, saya perkenalkan Endang. She is orang kuat kampung. Akuan belia 2019-2020. InsyaAllah. Okay. Itu satu. Dua, tiga, empat. Kelimanya ialah Endang membantu kami. Sangat membantu kami masa proses workshop ini, untuk, you know, itu maksudnya bukan urusan dia, dia pinggan kan jatuh, orang-orang kampung, anak-anak kampung, dan membantu kami dari segi antara pengantara, antara kita yang dah tua kerepot ni dengan yang muda semangat tu. She's the in between, and then it's very important to have, and kita sangat terima kasih kepada Endang. Kalau tidak, sebab kami tak, kita tak boleh buat macam tu. Kita, oh cool lah korang high five, hey, mau, itu tak boleh buat. We cannot do that. You know, we have this abang sangat atau bro sangat punya attitude lah. You know, which is, is good, tapi tak baik untuk semua benda lah. Okay? So there's different parties involved and different characters who are important. And Endang is definitely one of them. For us, for Gurimes, I think also for Ronnie, you know, and she single-handedly, you know, I think bring the kampung kids together to do a community sewang troupe, you know, and they're performing outside of Bota, you know, and she's like, okay, jom KL, jom Korea one day, hopefully, okay, jom Sabah, you know? So she does this. So Endang for us is very crucial. So that's why I'm asking you, itulah sebab saya tanya soalan ni ke Endang. Sepanjang proses yang tengok kami dengan Arnold still there, apa yang Endang rasa? Boleh critical Endang, tak perlu best je. Boleh bantu jawab soalan ni. Dr. Zanisa jugalah. Saya rasa soalan tu bukan sepatutnya dijawab oleh satu pihak kan, sebab respect and trust tu dia dua, daripada dua parti kan. Jadi dari sudut Endang sendiri, kenapa Endang boleh percaya kita orang? Betul. Macam mana kau percaya? Ada duit ke involved? Tak ada kan? Bagi saya, because saya kenal belia kampung-kampung saya, when kita terapkan mereka dengan seni, memang mereka sangat enjoy. Lagi-lagi kita gabungkan seni yang macam wayang tek-tek dengan music, mereka memang suka.
So apa yang saya nampak bila tim sekolah wayang ni masuk ke kampung, saya tak perlu paksa diorang. Selalunya like everything yang ada workshop like we jumlah kita pergi sana belajar sama-sama. When saya cakap kita belajar wayang tek-tek, dalam wayang tek-tek tu ada music, diorang automatic like oh saya nak join, nak join. First tu maybe sikit. Lama-lama bila tengok kita orang makin ramai, also diorang pun makin ramai datang sebab seronok. Sebab saya suka ayam dengan sekolah yang tek-tek apa diorang semua kan. Diorang sangat open lah, open. Everything diorang terima kan dalam kalangan kita orang. Saya sangat enjoy dengan apa yang diorang buat dekat kampung. Sebab tak ramai, tak banyak program macam tu sebenarnya dekat kampung saya. Thank you, Indam. Thank you so much. Okay, sebab. Okay, kita ada masa yang dah habis kan, Chaza? Pukul 2 dah kan? Okay. So, kita ada satu lagi sesi di mana kita akan memanggil panelis kita. Ada 4 panelis. Dr. Claire, Kak Sah, Endang dan juga Ilin di sini. Ya, okay. So mereka akan berkongsi proses hasil kerja diorang, permasalahan diorang dalam education yang pernah face atau pernah hadap, dan kita akan dengar. Dan kemudian ini kita akan buka lantai untuk Q&A. So kita akan gunakan some design thinking. Posters and stuff like this untuk audience, untuk memberi kepada our panelists untuk menjawab. Mungkin awak segan angkat tangan dan berpakai mic kan, awak lagi selesa menulis soalan, kita akan share. Okay, dan kita punya panelists akan pilih mana soalan yang mereka rasa boleh dijawab lah. Okay, and then di situ kita akan mendengar lagi proses diorang, pemikiran diorang melalui this open Q&A. Okay, so kita take a break sekejap boleh, supaya Dr. Denis, Puan Cik Sah dah boleh duduk dengan kami. And yeah, thank you. Kita pun beransur ke? Tak, aku kena moderate tu. Thank you very much, everybody.